ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd. Insyaallah kita lanjutkan pembahasan kitab Mukhtasar Sirah An-Nabi SAW. Kita masuk halaman 157. Masih dalam bahasan atau pasal faslun fi akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam. Pasal tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Mu'allif rahimahullah ta'ala menyatakan wa kana la ya'kulu muttaki'an. Nabi tidak makan dengan bersandar. Ini hanya apa? Fi'il. Bukan maknanya dilarang makan bersandar atau diharamkan. Namun ini hanya fi'il saja. Ya. Mujarrad al-fi'il ini la yufidul wujub wala al-muharram. Hanya fi'il saja. Ini tidak menunjukkan wajib atau haram. Asalnya mubah. Hanya Nabi tidak makan dengan bersandar seperti itu. Karena haram itu harus dengan larangan. Nas yang melarang. Baru kita katakan haram atau minimalnya makruh. Ketika hanya ada fi'il seperti ini, maka bukan berarti hukumnya haram atau makruh. Ya. Sama seperti Rasul ya, tidak makan ad-dab. Nabi tidak makan dab. Dab itu apa ya? Kayak kadal tapi digurun. Bentuknya kayak kadal kecil tapi digurun. Ya. Ad-dab dengan ba yang tasydid. Kalau ad-daba dengan ain itu hiena. Kalau ad-daba itu diharamkan, dihalalkan. Ya. Kalau ad-dab juga halal. Ya, meskipun hiena itu hewan buas yang bertaring, tapi ada nas yang menghalalkan yang bolehkan. Kalau ad-daba itu hiena, kalau ad-dab kayak kadal gurun, bukan? Ini besar. Dan dimakan oleh orang Arab sekarang. Disantap dengan Nabi tidak makan ad-dab, namun hukumnya boleh. Ya, Rasul tidak mengingkari sahabat yang makan ad-dab. Ya. Dalam sunnah takrir beliau sallallahu alaihi wasallam. Wala yakunu ala khuwanin. Nabi juga tidak makan di atas khuwan. Kita baca khutbah di bawah. Al-khuwan atau khiwan. Bi kasril kha wa tadum. Boleh dibaca dengan kasrah khiwan atau boleh pun dibaca dengan dhammah khuwan. Ya. Yaitu maknanya apa? Wa huwa syai'un murtafi. Yuhayya liyukal it'am alaih. Yaitu suatu yang tinggi untuk wadah tempat makanan seperti meja, ya. Meja makan ini namanya khuwan istilahnya. Dan Nabi tidak makan di atas meja makan, artinya beliau orang yang rendah hati. Beliau makan sebagaimana budak makan di bawah, ya. Beliau tidak merasa lebih tinggi dari orang lain, dari budak-budak yang belum memiliki. Ini juga tidak menunjukkan larangan makan di atas meja makan, yang salah paham juga. Ini hanya perbuatan Nabi, tidak menunjukkan larangan atau hukum wajib. Ya. Hanya fi'il, mujarradul fi'il. Nah, Nabi juga tidak makan di atas khuwan, tempat yang tinggi untuk wadah makanan. Wala yamtani'u min mubah. Beliau juga tidak melarang sesuatu yang hukumnya mubah, yang boleh. In wajada tamran akalahu. Kalau beliau mendapatkan kurma, beliau makannya. Wa in wajada khubzan akalahu. Kalau beliau dapatkan roti, beliau juga memakannya.
Wa in wajada syawa'an akalahu. Kalau beliau mendapatkan makanan yang dibakar, masywi, kambing bakar atau semisalnya, makanan yang dibakar, beliau juga makannya. Wa in wajada khubsa burrin aw sya'ir akalahu. Kalau beliau mendapatkan roti dari gandum, baik jenis bur atau syair, beliau juga makannya. Wa in wajada labanan iktafa bi. Atau ketika beliau menemukan susu, ya, beliau cukupkan dengan susu untuk makanan dan minuman beliau sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya, akala al-bitikh birtab. Nabi biasa makan al-bitikh, semangka dengan kurma basah, rutab. Kalau bitikh ya secara bahasa maknanya adalah semangka. Kita lihat di sini ada keterangan al-murad huna alladhi qasharathu al-safra. Ya. Mana semangka di sini adalah yang kulitnya berwarna kuning. Lalladhi qasharathu khadra, bukan semangka yang warnanya hijau. Wal bitikh al-asfar huwa alladhi yusammi an-nas al-khirbiz. Kama nabahahu li hadha al-Hafidz Ibnu Hajar rahimahullah al-Bari. Kalau bitikh al-asfar itu yang manusia menamakannya sekarang al-khirbiz, kata Ibnu Hajar pada masa beliau. Ya Allah alam, mungkin maknanya semangka kuning atau maknanya melon ya. Ada dua kemungkinan makna. Bisa semangka yang kuning, ada nggak semangka yang warnanya kuning? Ada ya. Atau yang kulitnya warna kuning atau melon, juga mirip semangka. Al-bitikh al-asfar. Wallahu a'lam. Dia biasa makan al-bitikh dengan kurma basah. Wa kana yuhibbul halwa wal asal. Nabi menyukai makanan yang manis, juga menyukai madu. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ad-dunya wa lam yashba' min khubz sya'ir. Ya, beliau menceritakan tentang bagaimana zuhudnya atau sederhananya kehidupan Nabi SAW. Sebagian sahabat menceritakan Nabi SAW meninggal dunia dalam keadaan beliau tidak kenyang dari roti gandum. Beliau sederhana, tidak pernah makan kenyang. Walam yashba' min khubz sya'ir. Beliau tidak pernah makan kenyang dari roti gandum. Bahkan dalam riwayat yang lain disebutkan wa kana ya'ti 'ala ali Muhammad asy-syahr wa syahran la yuqadu fi baitin min buyutihin nar wa kana qutuhum at-tamr wal ma'. Bahkan pernah suatu saat ya, keluarga Nabi Muhammad SAW, keluarga Nabi pernah sebulan bahkan 2 bulan tidak menyala api di rumahnya, tidak masak apapun selama apa? Sebulan 2 bulan, karena memang tidak ada, karena beliau orang yang sederhana. Dan makanan beliau adalah kurma dan air putih. Nah, ini dari Aisyah radhiyallahu anha, khabar dari Aisyah radhiyallahu taala anha warḍaha. Ya'kul hadiyah wa la ya'kulu shadaqah wa yukafi 'ala al-hadiyah. Beliau makan hadiah namun tidak makan sedekah. Dan beliau membalas hadiah orang yang memberi beliau hadiah. Beliau membalas kebaikan orang yang memberi beliau hadiah. Di sini apa bedanya antara hadiah dan sedekah? Sama-sama pemberian. Hadiah, sedekah atau hibah, dan apa lagi? Zakat. Beda ya. Kalau zakat itu hukumnya wajib. Sama untuk al-fuqara wal masakin, sama-sama di antaranya untuk orang fakir miskin. Sedekah hukumnya sunnah. Sedekah juga sama hukumnya sunnah untuk orang-orang fakir miskin. Sedekah, zakat ada kesamaan untuk apa? Orang-orang fakir miskin. Bedanya kalau zakat wajib, sedekah sunnah. Adapun hadiah ini bukan untuk orang fakir miskin. Hadiah itu
pemberian kepada orang lain dengan tujuan untuk apa? Menumbuhkan cinta dan sayang di antara kaum muslimin, di antara manusia. Sehingga tidak ada, bukan untuk fakir miskin. Bukan untuk fakir miskin. Hadiah itu untuk kerabat, saudara, keluarga, ya teman, kawan, sahabat, tetangga, ini hadiah. Ya, mereka bukan orang miskin, tapi hadiah untuk apa? Menumbuhkan apa? Kecintaan. Kata Rasul, tahadau, tahabbtum. Ya. Adalah kalian saling beri hadiah. Niscaya akan saling mencintai kalian. Nah, artinya apa? Hadiah itu bukan fakir miskin. Namun untuk apa? Bertujuan untuk menumbuhkan kasih sayang dan cinta di antara manusia. Jadi kalau sedekah untuk fakir miskin. Dan Nabi itu menerima hadiah, tapi tidak menerima sedekah. Dan beliau membalas kebaikan orang yang memberi beliau hadiah. Berikutnya, wala yata'annaq fi ma'kal wala malbas. Beliau tidak yata'annaq. Maknanya apa yata'annaq? Di bawah ada keterangan ay la yatlubul ajib awil kamil al-hasan min at-ta'am wal malbas. Beliau tidak menuntut makanan yang sempurna, yang istimewa. Tidak boleh menuntut pakaian yang sangat indah, yang sempurna. Beliau orang biasa. Apa yang ada di antara makanan beliau makan, ya. Pakaian yang ada beliau pakai. Ya. Beliau tidak menuntut, tidak mengharuskan memakai pakaian yang istimewa, ajib, atau yang sempurna, yang sangat indah, tidak. Dan juga tidak menuntut harus makanan yang lezat, yang sangat istimewa. Beliau tidak berlebihan dalam makanan dan dalam pakaian. Ya'kul ma wajad wa yalbasu ma wajad. Beliau makan apa yang ada, beliau juga pakai apa yang ada dari pakaian beliau sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yakhsifun na'al. Nabi itu biasa menambal sendal beliau sendiri. Artinya Nabi itu sebenarnya sederhana, ya. Beliau tidak senantiasa pakai sendal yang baru, yang terbaru modelnya. Nabi SAW sendalnya apa adanya, sampai sendalnya bolong-bolong, sampai Nabi biasa menambal sendal beliau sendiri. Wa yarqa as-sawt. Beliau juga menambal baju yang sobek. Ya. Kalau sendal itu dijahit, ya ditambal yakhsif, ya, atau yakhsah. Kalau pakaian yarqa, mirip-mirip. Ya. Memperbaiki kerusakan pada sendal dan pakaian beliau sendiri. Wa yakhdum fi mihnati ahlihi. Beliau juga biasa melayani kebutuhan keluarganya. Rasul biasa membantu pekerjaan rumah tangga istri-istrinya. Beliau menjahit baju sendiri. Beliau biasa menambal sendal sendiri. Juga beliau membantu pekerjaan istrinya. Apakah maknanya pekerjaan itu kewajiban suami? Nabi SAW melayani yakhtum, melayani. Ya. Melayani pekerjaan keluarganya. Tugas keluarganya, ini istri-istrinya. Apakah ini menunjukkan bahwasanya mencuci, menyapu, ngepel, ini kewajiban suami, tugas suami atau istri? Jawabannya adalah pada asalnya ya, pekerjaan rumah tangga, mencuci, menyapu, ngepel, nyetrika, ini kewajiban istri, bukan suami. Namun Nabi SAW, karena indahnya akhlak beliau, Nabi biasa melayani istrinya, membantu pekerjaan istrinya di rumah dengan menjahit pakaian, menambal sendal. Apa dalilnya? Saya mengatakan ini pekerjaan suami. Ya, dalam riwayat Aisyah disebutkan bahwasanya Aisyah itu mengerik mani yang kering pada pakaian Nabi SAW. Kata Aisyah, wa kuntu afrukuhu min thawbi Rasulullah SAW. Aisyah menceritakan ya, aku pernah mengerik mani yang kering pada pakaian Nabi SAW. Artinya baju itu yang siapa yang mencuci? Istri, Aisyah yang mencuci. Ketika bajunya saya mengering, mani Nabi SAW yang menempel pada pakaiannya, Aisyah mengerik dengan kukunya ketika mencucinya. Artinya adalah ya asalnya mencuci pakaian, menyapu, ngepel, itu semuanya adalah tugas istri.
Karena kewajiban suami itu adalah mencari nafkah, menafkahi keluarganya. Adapun istri di rumah, dia yang mengerjakan rumah tangga, tugas rumah tangga, mencuci, ngepel dan lainnya. Namun di antara akhlak Nabi yang indah, beliau biasa membantu pekerjaan keluarganya di rumah. Nah, Uyaudul marda, beliau juga menengok orang sakit, biasa membesuk orang sakit. Berikutnya wakana asyaddun nasi tawadhu'an. Nabi juga orang yang paling tawadhu di antara manusia. Rendah hati di antara manusia. Beda antara rendah hati dan rendah diri dalam istilah bahasa Indonesia. Kalau rendah hati itu tawadhu. Dia rendah hati, tidak sombong, kalem. Itu rendah diri, ini enggak pede. Rendah diri itu dia enggak pede. Ya. Istilahnya minder. Rendah diri kan rendah hati itu tawadhu. Ya, tawadhu. Tidak, dia orang mulia. Orang yang mulia, orang yang paling bertakwa, paling indah nasabnya, paling mulianya. Namun beliau tidak sombong pada yang lainnya. Yujibu man da'ahu min ghaniyin aw faqirin aw dhaniyin aw syarif. Beliau biasa memenuhi undangan orang yang mengundang beliau, baik yang mengundang itu orang kaya atau orang miskin, orang rendah atau orang yang mulia. Nabi memenuhi undangan mereka semuanya. Nah, ini beliau tidak membedakan kawan, ya. Beliau tidak dalam bergaul tidak eksklusif, tidak hanya bergaul dengan orang-orang kaya saja atau orang-orang punya. Orang miskin juga beliau bergaul dengan baik. Wa kana yuhibbul masakin. Beliau cinta pada orang-orang miskin. Wa yashhad janaizahum. Beliau biasa menyaksikan jenazah-jenazah mereka. Wa ya'udu mardahum. Beliau menengok, membesuk orang-orang sakit di antara mereka. La yakhiru faqiran. Beliau tidak meremehkan orang fakir, orang miskin. Wa la yuhabu malikan limulki. Beliau juga tidak takjub, tidak heran dengan raja yang punya kerajaan. Nah, ini kerajaan biasa, dunia. Ya, beliau tidak heran dengan dunia yang indah, yang mewah. Ya. Beliau cinta orang miskin. Cinta orang miskin, juga tidak meremehkan orang-orang miskin. Juga tidak buat beliau takjub kerajaan para raja. Wa kana yakabul faras wal ba'ir wal himar wal baghla wa yardhifu khalfahu 'abdahu aw ghairahu. Nabi biasa naik kuda atau naik onta, naik keledai, juga naik baghlah, bighal. Ya, ini perkawinan antara apa? Himar dan ba'ir, himar dan faras. Ya. Percampuran antara kuda dan keledai, namanya bighal, baghlah. Dan beliau biasa memboncengkan di belakang beliau budak beliau atau selain budak. Para sahabat beliau biasa beliau boncengkan di belakang kendaraan beliau. La yadaw ahadan yamshi khalfahu. Nabi tidak membiarkan seorang pun berjalan di belakang beliau. Tidak naik kendaraan. Ketika beliau naik kendaraan, ada orang yang di belakang berjalan, beliau tidak bolehkan. Beliau ajak untuk naik, bonceng di kendaraan beliau. Nah, beliau tidak membiarkan seorang pun berjalan di belakang Nabi SAW, di bawah Nabi. Ini beliau naik kendaraan, sahabatnya kemudian di bawah, beliau nggak biarkan demikian. Karena beliau tawadhu. Beliau orang yang tawadhu. Wa yaqul, dan beliau mengatakan sallallahu khallu dhahri lil malaikah. Biarkan belakangku untuk malaikat yang menyertaiku, yakni sehingga mereka disuruh naik tunggangan Nabi SAW, diponceng di belakang beliau. Wa ilbasus suf, beliau memakai pakaian wol, suf. Wa yanta'il al-makhsuf, beliau juga memakai sendal yang ditambal. Ya. Sendal yang sudah robek, yang sudah rusak, yang ditambal. Wa kana ahabbul libas ilaihi al-hibarah. Dan pakaian yang paling beliau suka adalah al-hibarah.
Apa ibarat ini? Wahia min burudil Yaman, di antara pakaian dari Yaman. Fiha humrah wa bayad. Ada warna merah dan putih pada pakaian tersebut. Wa khatamuhu fiddah. Cincin beliau berasal atau berbahan dari perak. Fassahu minhu. Mana fassahu? Allah alam, yang mananya saya kurang tahu. Fassahu minhu. Wallahu a'lam. Yalbasuhu fi khinsiri al-ayman. Yang beliau pakai cincin beliau di jari kelingking sebelah kanan. Wa rubbama labisahu fil aisar. Dan terkadang beliau pakai di jari sebelah kiri. Wa kana ya'sibu 'ala batnil hajar min al-ju'. Nabi biasa mengenjal perutnya dengan batu karena lapar. Waqad atahu Allahu mafatiha khazainil ardi kullaha fa ya'khudha wa ikhtara al-akhir 'alaiha. Padahal Nabi itu Allah berikan pada beliau ya kunci-kunci perbendaharaan bumi seluruhnya. Ya, Nabi itu sudah menaklukkan orang-orang para raja, semua para raja sudah masuk Islam. Ya, takluk pada beliau SAW. Ya, beliau sudah menaklukkan banyak negeri masa hidupnya. Dalam jihad beliau mengalahkan banyak musuh-musuh. Ya. Banyak ghanimah beliau dapatkan. Ya. Namun faba beliau enggan untuk mengambilnya. Ini apa yang beliau dapatkan beliau sedekahkan untuk fuqara masakin. Dibagi untuk para sahabat yang beliau butuhkan. Lalu kalau beliau mampu, beliau mau, beliau bisa jadi kaya raya. Ada ghanimah beliau tampung, beliau ambil bagian beliau. Ya. Namun Nabi tidak mengambilnya, enggan dia mengambil bagian tersebut dan beliau membagi untuk siapa? Untuk yang lain. Para masakin, para sahabat, para janda-janda yang suaminya meninggal, anak yatim dan seterusnya. Dan beliau lebih memilih apa? Negeri akhirat daripada dunia. Wa kana yuksiru dzikr wa yaqilu lahu. Beliau banyak berzikir dan sedikit ucapan yang sia-sia. Sedikit berucap, sedikit berkata. Wa yutilus shalah wa yuksirul khutbah. Beliau memperpanjang salat dan memendekkan khutbah. Nah, aktsarun nasi tabassuma. Beliau orang yang paling banyak tersenyum. Wa sanahum bisyra. Bisyra maknanya adalah ya, kabar gembira. Basyira, yakni beliau orang yang memberi kabar gembira. Ada orang lain. Beri kabar gembira. Nah, ma'annahu, yakni orang yang periang, sudah tersenyum, membahagiakan orang lain, membuat orang lain bahagia. Ma'annahu mutawassil ahzab, daimul fikr. Meskipun beliau adalah seorang panglima perang yang biasa mengutus para pasukan untuk berperang. Beliau komandan perang, panglima, ya, yang tegas, pemberani. Ya. Namun beliau juga orangnya murah senyum dan periang. Daimul fikr, beliau juga berpikir untuk kemaslahatan para sahabat, umat Islam, kemaslahatan keluarganya. Ya, banyak berpikir. Selalu berpikir, ya, untuk apa? Maslahat kaum muslimin. Wa kana yuhibbu at-tib. Beliau menyukai minyak wangi. Wa yakrahu rih al-kariyah. Dan beliau membenci bau yang tidak sedap. Yastalifu ahla syaraf. Beliau berlemah lembut pada orang-orang yang mulia. Wa yukrim ahlul fadl. Beliau juga memuliakan orang-orang yang punya keutamaan. Wa la yatwi bisyrahu an ahadin. Beliau apa ya? Yatwi bisyrahu an ahadin. Beliau senantiasa berlemah lembut pada semua orang. Beliau memberikan kabar gembira, memberikan kebahagiaan pada
Semua orang. Tidak ada yang beliau buat apa? Sedih atau tidak ada yang membuat beliau berikan kabar celaka. Allah alam. Wala yadhribu syarwa an ahadin. Ya, beliau senantiasa memberi kabar gembira pada seorang. Ya, ini mungkin Allah alam. Beliau berlemah lembut pada mereka, pada semua orang. Wala yashfa alaihi. Dan beliau tidak pernah kasar pada seorang pun. Tidak pernah kasar pada seorang pun. Ya al mubah fala yunkiruhu. Ketika beliau melihat ya, Allah permainan yang mubah, ya, permainan yang boleh saja hukumnya, maka beliau tidak mengingkarinya. Ya. Contoh ketika Aisyah melihat sebagian orang bermain di masjid, Aisyah melihat, ya ini mubah, ya. Maka Nabi tidak mengingkarinya. Rasul melihat Aisyah melihat orang-orang Arab Badui sedang bermain di masjid. Yamzah wa la yaqulu illa haqqan. Dia terkadang bercanda, namun candaan beliau adalah kebenaran. Tidak bercanda dengan dusta. Tidak bersenda gurau, tapi hanya berisi kedustaan. Namun beliau candanya adalah ucapan yang hak, ucapan yang benar, jujur. Wa yaqbidul mu'tazirul ma'ziratal mu'tazir ilaih. Beliau menerima udzur orang-orang yang minta udzur pada beliau sallallahu alaihi wasallam. Lahu 'abidun wa ima'un la yartafi 'alaihim fi ma'kal wala malbas. Beliau memiliki para budak laki-laki juga para budak perempuan. Ya. Dan beliau tidak merasa tinggi dari mereka. Ya, beliau kalau dilihat sama saja dengan para budak. Cara makannya, beliau tidak suka makan di atas, beliau makan di bawah, seperti cara makan para budak. Ya. Beliau orang yang rendah hati, tidak merasa tinggi dari mereka, dari pakaian dan dari makanan, sama saja. Apa yang budak makan, beliau makan. Apa yang budak pakai, beliau juga memakainya. Jadi tidak ada beda antara pakaian dan makanan beliau dan para budak. Sallallahu alaihi wasallam. La yumdi lahu waqtun fi ghairi amalin lillah. Beliau tidak pernah membiarkan waktu berlalu tanpa ibadah, tanpa amal untuk Allah Subhanahu wa taala. Au fi ma la budda lahu ahli minhu, atau beliau tidak suka biarkan waktu berlalu tanpa sesuatu yang bermanfaat untuk keluarganya, untuk beliau sallallahu alaihi wasallam. Ra'al ghanam, beliau juga mengembala kambing. Wa qala, beliau pernah bersabda, ma min nabiyyin illa wa qad ra'aha. Tidaklah ada seorang nabi pun kecuali ia pasti pernah mengembala kambing. Apa hikmahnya? Hikmahnya adalah kambing itu kan hewan yang susah diatur, ya. Karena digembalakan di mana? Di padang rumput, mereka berpencar-pencar. Ya, orang yang mengembala kambing harus sabar menggiring kambingnya, mengumpulkannya, kemudian kasih makan, kasih minum, kemudian bawa kandang lagi. Ini bentuk sabaran. Sehingga para nabi itu ketika mudanya mereka pasti pernah mengembala kambing untuk menyiapkan mental mereka. Allah menyiapkan mental mereka agar punya sifat sabar dan tekun, ulet. Nah, yang ketika berdakwah pada manusia dan yang mendapatkan gangguan dari mereka, gangguan, penolakan, cacian, makian, mereka bersabar dari itu semuanya. Ini hikmahnya demikian. Wallahu a'lam bishawab. Wasilat Aisyah radhiyallahu anha an khuliq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalat kana khuluqul Qur'an yaghdab li ghadabi wa yadhal yirdahu. Aisyah ditanya oleh para sahabat tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, akhlak Nabi adalah Al-Qur'an. Yakni kata Allah Taala sebutkan, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Sungguh engkau memiliki akhlak yang agung. Ini akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah katakan, Allah sifatkan akhlak beliau dengan
Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Sungguh engkau di atas akhlak yang sangat agung. Ini Allah yang sifatkan Nabi. Dikatakan Allah, Nabi punya sifat akhlak yang agung. Beliau marah ya karena Allah murka dan beliau ridho ketika Allah ridho. Yani beliau tidak pernah marah karena pribadi beliau. Tidak marah, tidak ridho karena pribadi beliau. Dia marah karena Allah dan ridho karena Allah. Wa sahha Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Qala Anas, kata Anas, "Masistu dibajan wala hariran alyanu min kafi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala shamamtu raihatan qad kanat atyibu min raihati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala qad khadimtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin fama qala li uffin qad wala li syai'in fa'altuhu lima fa'alta kadza wala syai'in lam af'alhu ala fa'alta kadza wa kadza." Dan telah sahih dari Anas radhiyallahu anhu yang menceritakan, aku tidak pernah menyentuh apa dibas maknanya Allah alam. Aku tidak pernah menyentuh dibas, tidak pula kain sutra yang lebih lembut dari telapak tangan Rasulullah SAW. Tidak pula aku mencium bau yang lebih wangi dari bau Rasulullah SAW. Ini beliau biasa pakai minyak wangi, sehingga beliau baunya wangi. Sesungguhnya aku telah melayani Rasulullah SAW selama 10 tahun. Nabi tidak pernah berkata tidak pernah berucap dengan ucapan yang menyinggung, ucapan hardik. Beliau tidak pernah menghardikku sama sekali dengan ucapan Ini ucapan yang mananya hardik. Tidak pula ya, ketika aku berbuat sesuatu yang keliru, ya, Nabi tidak menegur dengan mengatakan, kenapa kau berbuat demikian? Nabi tidak pernah menegur Anas ketika Anas berbuat kesalahan atau ketika Anas berbuat sesuatu. Nabi tidak pernah bertanya, kenapa kau berbuat demikian? Ya. Juga ketika Anas tidak berbuat sesuatu yang beliau inginkan, ya, Nabi juga tidak menegur Anas, kenapa kau tidak berbuat demikian dan demikian. Ini beliau sangat sabar kepada orang lain, tidak suka menyuruh, tidak suka istilahnya mengingkari atau menghardik. Tidak pula mengkritik ya, pekerjaan orang lain. Ketika Anas bantu beliau berterima kasih, mendoakan Anas dengan keberkahan umur dan anak-anak. Nabi tidak pernah mencela Anas ketika salah dalam melayani beliau, atau tidak pernah memaksa Anas untuk berbuat sesuatu yang beliau sukai. Ini apa yang Anas kerjakan, ya beliau syukuri. Beliau terima apa adanya. Tidak mengatakan, kenapa kau berbuat demikian? Kenapa kau tidak berbuat demikian? Ini kan ya, di antara akhlak yang sangat mulia. Kita sangat sulit ketika kita punya keluarga, punya anak, punya istri. Kadang anak kita, istri kita berbuat salah, sudah pasti kita mengingkari. Kita mengingkari apa yang dia kerjakan. Cuma maksiat. Tapi kalau perkara yang mubah, ya Nabi tidak mengingkari apa yang Anas tidak kerjakan, juga Nabi tidak mengingkari apa yang Anas kerjakan. Ya. Yang terakhir dikit lagi, qad jama'a Allahu ta'ala lahu kamalul akhlaq wa mahasinul af'al. Atahu Allah ta'ala ilmal awal wal akhirin. Wa ma fil najah wal fauz. Allah telah kumpulkan untuk beliau akhlak yang sempurna, perbuatan yang indah. Allah berikan pada beliau, Allah datangkan pada beliau ilmu orang yang terdahulu dan orang yang belakangan. Di sini ada kritik dari muhaqqiq. Hadhihi ibarah mujmalah wa fi umum. Ini ungkapan yang umum, yang mujmal, global dan umum. Nabi dikatakan Rasul punya Allah berikan ilmu pada beliau ilmu orang yang dahulu dan yang belakangan. Ya. Ini oleh tasara ala qauli atahu Allah min ilmi ma lam yakun min alamin aw nahwan min dzalika kan ahsan. Ini kenapa beliau dikritik? Ya, karena Nabi tidak tahu ilmu segala-galanya. Ilmu orang
terdahulu, ilmu orang belakangan. Beliau tidak tahu segala-galanya. Ini ungkapannya seolah-olah apa? Nabi tahu hal gaib. Seandainya beliau mu'allif mengatakan beliau ilmu oleh Allah Ta'ala, ya, dan ilmu yang tak seorang pun tahu di alam ini. Nah, ini ilmu yang luar biasa banyaknya, yang melimpah, yang diberikan pada orang lain selain Nabi Muhammad SAW. Beliau ini ada kritikan. Fa'ina ilmin ilmil awwalin wal akhirin ma la ya'lamuhu Nabi SAW. Karena ya, ilmu orang yang terdahulu, ilmu Nabi Adam, ilmu Nabi Musa, ya, juga ilmu orang belakangan, ada yang beliau tidak tahu SAW. Ya, bahkan bal min al-umur allati kanat fi zamani sallallahu dalail hadza wadhih alhamdulillah. Bahkan sebagian perkara yang ada pada masa beliau, sebagian perkara yang ada pada masa Nabi tidak tahu. Jadi sangat caranya adalah ditanya Nabi tentang ruh. Ya. Nabi nggak tahu ruh. Ya. Menunggu wahyu yang turun dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika ada wahyu turun baru beliau tahu. Ya. Qul ruh min amri rabbi. Ruh itu urusan Tuhanku. Ya. Beliau juga pernah ditanya oleh para sahabat atau sebagian orang tentang Ashabul Kahfi. Ahlul Kahfi. Beliau berkata, "Ukhbirukum ghadan." Aku akan beritahukan besok. Beliau tidak berkata insyaallah. Beliau lupa tidak berkata insyaallah, maka wahyunya terlambat turun kepada Nabi SAW. Wahyunya terlambat turun kepada Nabi SAW dan beliau bersedih. Setelah itu baru Allah mengingkari beliau dan mengatakan ya, dalam surat Al-Kahfi, janganlah kalian mengatakan aku akan berkata demikian besok. Illa yasyaallah, jika Allah yang menghendaki. Ini juga menunjukkan apa? Nabi tidak tahu tentang kisah Ashabul Kahfi. Ini kisah umat terdahulu. Ya. Tentang roh juga Nabi tidak tahu masalah roh. Juga ditanya hari kiamat juga Nabi tidak tahu kapan hari kiamat tiba. Ini menunjukkan apa? Nabi tidak tahu hal gaib. Ya. Nabi tidak tahu keseluruhan apa? Ilmu orang yang terdahulu juga ilmu orang belakangan. Ini sehingga apa? Ini ada makna yang berlebihan. Ya. Ketika mensifatkan Nabi SAW. Beliau juga mengetahui ya sesuatu yang menyelamatkan dan memberikan kemenangan, yakni apa yang menyelamatkan dari api neraka, yang membuat manusia menang masuk surga. Ya. Bahwa ummi layak rawa layak. Beliau seorang yang ummi, yakni ummi maknanya tidak membaca juga tidak bisa menulis. Wala muallimun lahu minal bashar. Namun juga tidak punya manusia yang mengajari beliau. Ya. Nasya'a fi biladil jahl wal sahara. Beliau tumbuh di negeri yang penuh kebodohan dan di gurun pasir. Beliau tidak punya guru sama sekali, sehingga beliau tidak bisa menulis, tidak bisa membaca. Namun Allah berikan kepada beliau wahyu dari Allah Ta'ala. Allah berikan wahyu Al-Quran yang sangat indah bahasanya, indah sastranya, melebihi orang-orang yang bisa menulis dan membaca, melebihi para sastrawan Arab zaman dahulu. Keindahan apa? Balaghal Quran. Atahullahu ma lam yatahal lil alamin wa ikhtarahu rajamil awal dan akhirin. Wassallallahu alaihi wa daiman ila yaumiddin. Allah berikan pada beliau sesuatu yang tidak pernah Allah berikan pada seorang pun dari alam ini. Allah pilih beliau untuk seluruh manusia. Ini Allah pilih beliau sebagai rasul dari orang-orang yang awal dan yang akhir. Ini beliau rasul yang paling mulia di antara rasul-rasul yang lain. Maka salawatullahu alaihi, maka Allah berselawat pada beliau senantiasa berselawat sampai hari kiamat. Selesai. Kita bahas bab atau pasal tentang akhlak Nabi SAW. Hadza wallahu a'lam bishawab. Insyaallah nanti bab yang terlewatkan ya, itu silahu dan apa? Sifatu SAW kita bahas pada darah berikutnya. Ya. Wa naktafi bi hadzal qadar. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.